Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan dan salam syawal buat seluruh rakyat Malaysia. Kelmarin Salahuddin Ayub, Datuk Seri Anwar Ibrahim, pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan dan mahacai-mahacai totok Pakatan Harapan ada mengeluarkan satu kenyataan politik yang cukup lawak dan cukup lucu tuan-tuan dan puan-puan. Dalam keadaan proses percaturan politik negara Malaysia yang masih tidak berpihak kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim kepada Pakatan Harapan. Salahuddin Ayub dan Pakatan Harapan terus uh, membuat uh, ramalan politik. Kata mereka, Pakatan Harapan akan menjadi kerajaan semula pada bulan Julai 2020 dan mereka meramalkan pada ketika itu Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Perikatan Nasional akan tumbang Saya kira Salahuddin Ayub, Datuk Sri Anwar Ibrahim pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan dan ahli-ahli Pakatan Harapan tidak mendengar titah ucapan yang dipertuan agung pada 18 Mei 2020 yang lalu yang mana cukup jelas penegasan oleh yang Di Pertuan Agung bahawa krisis politik negara Malaysia tidak perlu diulangi semula dan kenyataan yang Di Pertuan Agung yang cukup tegas menyatakan bahawa Tan Sri Muhyiddin dan Kerajaan Perikatan Nasional dilantik secara sah mengikut proses yang adil. Mengikut lunas kenaulatan undang-undang dan perlembagaan persekutuan Malaysia, sekiranya Pakatan Harapan ini benar-benar mempunyai sokongan uh, 129 kerusi parlimen, atau sebagai contoh mendapat sokongan 200 kerusi parlimen sekalipun, persoalan yang perlu diperdebatkan oleh pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan ialah. Yang di Pertuan Agung secara indirect dalam perutusan titah diraja perasmian persidangan parlimen 18 Mei 2020 yang lalu menyatakan bahawa Pakatan Harapan tidak layak lagi untuk menjadi kerajaan di Putrajaya. Dan tugas yang di Pertuan Agung yang di Pertuan Agung tidak akan mahu dipergunakan sebagai patung boneka politik oleh pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan. Kerana jika Yang di-Pertuan Agong setiap bulan menukar kerajaan, setiap bulan menukar kerajaan, setiap bulan menukar kerajaan. Ini adalah satu budaya politik yang memperbodohkan Yang di-Pertuan Agong dan institusi raja-raja Melayu. Maka tidak logik dalam percaturan politik ini yang masih gagal difahami oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim, oleh Tun Dr. Mahathir, oleh Salahuddin Ayub, oleh ahli-ahli Pakatan Harapan di luar sana. Uh, negara Malaysia ini, sistem raja berperlembagaan dan sistem demokrasi berparlimen tidak mengamalkan budaya pertukaran kerajaan setiap bulan ya. Saya ingin maklumkan ia sudah muktamad bahawa Tan Sri Muhyiddin Yassin adalah perdana menteri Kelapa Malaysia dan Perikatan Nasional adalah kerajaan yang absah di Putrajaya. Sekalipun perang saraf politik, perang psikologi politik, perang persepsi politik tentang prospek angka-angka kerusi parlimen Pakatan Harapan di dalam kem Datuk Sui Anwar Ibrahim dan kem Tun Dr Mahathir cuba untuk dijadikan sebagai alat propaganda serta retorik politik yang di-Pertuan Agung dan Raja-Raja Melayu tidak akan mengikut rentak retorik politik ini. Rakyat Malaysia yang lain boleh diperbodohkan, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, tetapi yang di-Pertuan Agung dan Raja-Raja Melayu yang paling berkuasa di dalam sistem raja berperlembagaan dan sistem demokrasi berparlimen Malaysia uh, tidak boleh diperbodohkan oleh itu Dr. Mahathir, oleh Datuk Sui Anwar Ibrahim, oleh Lim Kit Siang, oleh Mat Sabu, oleh Salahuddin Ayub, oleh Mahacai-Mahacai Totok Pakatan Harapan tuan-tuan dan puan-puan. Sebagai kesimpulan, saya mengharapkan pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan seperti tu Dr. Mahathir, Datuk Sui Anwar Ibrahim, Salahuddin Ayub, Lim Kit Siang, Mat Sabu, Ahli-ahli Pakatan Harapan yang amat saya hormati di luar sana, jangan terlalu berharap setinggi Gunung Everest untuk kembali menjadi kerajaan di Putrajaya. Saya ingin memberi peringatan mesra. Tumbangnya Pakatan Harapan, tumbangnya Tun Dr Mahathir pada 24 Februari 2020 yang lalu itu telah menunjukkan satu sejarah dalam percaturan politik pakatan harapan yang mana itu adalah pengakhiran untuk PKR, DAP dan Amanah yang masih tidak menghormati kuasa Yang di-Pertuan Agong yang masih tidak mahu menerima keputusan Yang di-Pertuan Agong melantik Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Kerajaan Perikatan Nasional di Putrajaya. Dan saya ingin ingatkan sekali lagi ya uh, Yang di Pertuan Agung itu Bukanlah kawan-kawan uh, kita tu Dr. Mahathir, Datuk Sui Anwar Ibrahim, Salahuddin Ayub Wahai ahli-ahli Pakatan Harapan Yang di Pertuan Agung itu adalah Ketua Kerajaan Malaysia mana-mana pakatan politik yang tidak menghormati keputusan Yang di-Pertuan Agong dalam keputusan perlantikan Perdana Menteri Kelapan Malaysia dan Kerajaan Baharu di Putrajaya pakatan politik itu blacklisted disenarai hitamkan daripada untuk menjadi kerajaan lagi di Putrajaya kerana apabila kuasa Yang di-Pertuan Agong keputusan Yang di-Pertuan Agong uh, tidak dihormati Uh, Direndah-rendahkan uh, Dihina kuasa yang dipertuan agung secara langsung dan tidak langsung Maka secara logiknya tuan-tuan dan puan-puan Pakatan Harapan patut malu Dengan yang dipertuan agung Mereka mahu menjadi kerajaan Lagi di Putrajaya Selewat-lewatnya Julai 2020 ini Sedangkan mereka terus-menerus Merendah-rendahkan dan menghina keputusan yang dipertuan agung melantik Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri ke-8 Malaysia yang sah mengikut undang-undang dan perlembagaan persekutuan Malaysia maka secara logik secara fundamentalnya dalam percaturan politik ini jika benar Datuk Sri Anwar Ibrahim, Salahuddin Ayub, Lim Kit Siamat Mat Sabu Pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan uh, Mahachai, Mahacai-Mahacai Totok Pakatan Harapan Teringin sangat, mahu menjadi kerajaan semula di Putrajaya. Anda semua perlu belajar satu perkara asas dalam percaturan politik. Tolong jangan merendah rendahkan dan menghina kuasa yang di Pertuan Agung melantik perdana menteri kelapa Malaysia bernama Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kerana di akhir percaturan politik pakatan harapan itu, pakatan harapan perlu menghadap yang di Pertuan Agung di Istana Negara dalam apa sahaja pilihan raya umum ke-15, pilihan raya umum ke-16 ataupun pilihan raya seterusnya. Jika budaya politik yang tidak matang diamalkan oleh Datuk Sui Anwar Ibrahim dan Pakatan Harapan, yang terus merendah-rendahkan dan menghina kuasa yang di Pertuan Agung yang membuat keputusan mengikut lunas undang-undang dan perlembagaan selepas Tun Dr. Mahathir menggulingkan kuasanya sendiri sebagai Perdana Menteri ke-7 Malaysia maka perkara ini akan direkodkan dalam sejarah kuasa Raja-Raja Melayu Oleh sebab itu, secara tuntasnya Pakatan Harapan yang menghina kuasa yang di Pertuan Agung sehingga sekarang merendah-rendahkan keputusan yang di-Pertuan Agong melantik Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri ke-8 Malaysia adalah amat-amat mustahil untuk yang di-Pertuan Agong melantik Pakatan Harapan lagi menjadi kerajaan di Putrajaya. Dan saya tidak terkejut jika dalam percaturan politik ini disebabkan kesilapan percaturan politik Datuk Sri Anwar Ibrahim dan pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan menghina kuasa yang di-Pertuan Agong Pakatan Harapan itu kekal disenarai hitamkan sebagai pakatan politik yang anti kepada yang di-Pertuan Agong dan yang di-Pertuan Agong tidak akan melantik pakatan politik sebegini yang tidak tahu menghormati institusi yang di-Pertuan Agong dalam sistem politik negara Malaysia yang mempunyai acuan demokrasi yang cukup berbeza dengan negara-negara demokrasi yang lain. Oleh itu, sama ada anda semua percaya ataupun tidak kesimpulan untuk hari ini dalam percaturan politik negara Malaysia. Saya tidak memaksa anda untuk bersetuju ataupun menyokong kenyataan saya. Kebenarannya hari ini Yang di-Pertuan Agong tidak ada masa untuk melayan drama dan wayang politik murahan. Datuk Sri Anwar Ibrahim, Tun Dr. Mahathir Lim Kit Siamat Sabu dan Pakatan Harapan lagi. Dan paling penting, saya tidak terkejut jika yang di-Pertuan Agong tidak mahu lagi melantik Pakatan Harapan sebagai kerajaan di Putrajaya. Sama ada pada Julai 2020 ataupun selepas PRU 15 akan datang. Checkmate and game over. Datuk Seri Anwar Ibrahim Tun Dr. Mahathir Lim Kit Siamat Sabu Dr. Wan Aziza Salahuddin Ayub dan Mahacai-Mahacai Totok Pakatan Harapan yang masih kempunan dan menggigit jari tidak dapat menjadi kerajaan lagi di Putrajaya Game is over Selamat Hari Raya Aidilfitri Maaf Zahir dan Batin kerana sayalah antara watak utama dalam percaturan politik negara Malaysia yang akan menjadi saksi pakatan harapan akan kekal menjadi pembangkang sampai hari kiamat. Terima kasih tu Dr Mahadi dan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jumpa lagi.